Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So untuk video kali ini saya akan sambung satu lagi method untuk kita solve second order ODE, iaitu method of variation of parameters. Okay, method yang sebelum ni yang kita lihat adalah method of undetermined coefficient, di mana kalau undetermined coefficient tu dia ada beberapa case lah. Jadi kalau case pertama sampai ketiga tu kita boleh solve non-homogeneous equation, di mana function fx nya adalah polinomial eksponen, satu lagi adalah sin ataupun cos. Case yang keempat dengan kelima adalah dia punya linear combination dan juga produk bagi semua function tadi yang saya sebut tadi lah. Okey, jadi oleh kerana itu undetermined coefficient tu dia punya problem yang kita boleh solve adalah limited, dia terhad kepada function yang tadi saja. Okey, contohnya sebagaimana kalau kita nak solve simple equation sahaja seperti ini, d kuasa 2y per dx squared plus y equal to tangent x. So function fx kita hanyalah tangent x sahaja. Kita still tak boleh guna undetermined coefficient kerana tangent ni, walaupun kalau kita tukar jadi sin over cos, tapi kita tak boleh nak cari dia punya particular integral tu lah, sebab particular integral hanya untuk sin ataupun cos, yang tak ada bukan pada bahagian bawah. Okey, jadi untuk solve kebanyakan differential equation, jadi so kita akan guna kita perlukan method lain lah. Jadi method yang kita perlukan ni, salah satu method yang boleh kita guna ni adalah dikenali sebagai variation of parameters, di mana dia boleh apply kepada semua case. Tapi sebab dalam variation of parameters ni dia ada integration ya, so dia punya tahap kesukaran dia bergantung kepada tahap kesukaran integration tu tadi. Okay, macam mana kita nak solve second order ODE itu? Yang first, kita mesti consider ini adalah second order ODE dengan constant coefficient, sama macam undetermined coefficient sebelum ni. So step untuk solve dia sama dengan step untuk solve non-homogeneous differential equation menggunakan variation of parameters. Cuma okey, dia ada step yang khas untuk method dia lah. Kalau undetermined coefficient punya step ya, kalau variation of parameters stepnya, tapi general step dia sama. Maksud saya macam ni ya, untuk step yang pertama kita cari YC, sama je macam undetermined coefficient. Step yang mula-mula sekali kita cari YC dulu, namalah variation of parameters, kita cari YC. Cuma untuk variation of parameters ni kita YC tu kita perlu tulis dalam bentuk yang ni ya, AY1 plus BY2. Okey, step yang kedua, kalau undetermined coefficient guna undetermined coefficient lah. Kalau variation of parameters kita guna variation of parameters method ni untuk dapatkan dia punya particular integral. So nak guna variation of parameters, bagaimana? Pertama kita kena calculate Wronskian dulu. Apa Wronskian ni? Dia ada formula, iaitu Wronskian ni adalah determinant y1, y2, y1 prime, y2 prime. Ini kita kena cari dia punya determinant dulu. Yang kedua, bila kita dah dapat determinant tadi, kita perlu calculate u. U formulanya diberi oleh formula ini. Ini memang ada diberilah formula u ni, negatif y2 fx over aw dx. Dan bila kita dah solve u ni tadi, kita akan dapat dia punya ni solution of integration ni adalah ax plus a. Okey, perhatikan dalam formula u ni tadi dia ada beberapa yang kita nak lah. Yang pertama y2 ada dekat sini. That's why yc ni tadi kita tulis dalam bentuk ay1 plus by2 ya. So y2 yang ni, fx adalah dari differential equation. A ni adalah coefficient bagi differential equation. So saya tunjuk dekat mana dia punya coefficient ni tadi. Okey, dekat sini. Ini kan kita ada dia punya differential equation tadi. So A nya adalah coefficient bagi
d squared y over dx squared. Koefisien bagi yang second derivative ni itu adalah kita punya a. Okay, balik semula. Fx tadi function kita lah. Okey, itu adalah untuk u. Kalau untuk satu lagi kita perlu cari y pula. Kita perlu cari v. Formulanya adalah y1 fx over aw dx. So dia punya v ni dia punya solution bagi integration adalah bx plus b. Samalah dengan u tadi. V y1 kita dapat dari yc ni tadi. Fx dengan a dari differential equation. W adalah dari Wronskian. Okey. Kemudian kita akan dapat, bila kita dah ada semua dah ada u dengan v ni tadi, so kita perlu dapat general solution bagi differential equation kita adalah y equal to uy1 plus vy2. Dan akhir sekali, kalau kita ada condition yang sama ada initial condition ataupun boundary condition, so kita substitute ke dalam y yang kita dapat tadi untuk kita dapatkan constant a dan juga b. Okey. Untuk variation of parameters ya, so saya nak tunjuk dia punya formula. Okey. Sebelum tu kita tengok dulu formula yang biasa kita bagi dalam exam lah. So formula pertama ni kita dah pernah guna ini untuk cari YC tu tadi. Ini formula sekiranya kita ada homogeneous differential equation So bagaimana nak lihat, cari dia punya root, kemudian dapatkan dia punya y, bergantung kepada root yang kita ada tu lah. So yang kedua ni kita dah lihat juga sebelum ni, di mana bagaimana ada formula untuk dapatkan particular solution bagi particular integral lah bagi non-homogeneous differential equation second order yang sebelum ni Okey, ini formula yang ketiga, di mana kita ada juga formula untuk variation of parameters. So variation of parameters, so kita ada, katalah kita ada yang ni second order non-homogeneous ni, kemudian diberi dia punya general solution adalah y equal to uy1 plus vy2 dengan u adalah dengan b, u dan b formulanya diberi di sini. Formula Wronskian juga diberi. Okey. So itu kalau exam yang macam sebelum ni lah untuk semester ni. Sebab awak pun kalau exam pun mungkin dekat rumah, jadi boleh refer formula masing-masing Okey, kita tengok, kita move kepada example untuk kita solve variation of parameters. So saya akan tunjuk example A dulu Right. So sama seperti method of undetermined coefficient lah. Dia punya step yang pertama dia sama je, iaitu kita kena dapatkan YC. Macam yang ni, nak dapatkan YC, kita kena consider, we need to consider homogeneous differential equation lah. 2y double prime minus 8y prime plus 8y equal to 0. Then we have 2m squared minus 8m plus 8 equal to 0 Boleh solve guna sama ada factorize ataupun guna calculator So macam ni saya tengok, kita ambil mode equation. So yang ketiga lah, sebab kita perlukan yang degree ni adalah 2. So untuk kalkulator yang ini 570 S plus. Kalau yang MS, ambil yang degree, bahagian degree, kemudian 2. Saya tunjuk sahaja, kalau dah tahu, so tak apalah. So 2
masuk negatif X dan X. So okey, kita dapat dia punya M ni satu sahaja ya, tak ada sebab dia ada X ya. So kita ada M kita satu je, maksudnya dia ada rootnya ada 2 tapi dia equal, so equal dia root ya. So M equal to 2. Bila M equal real root, so M sama dengan 1, maka kita ada YC equal to A plus BX exponent 2X. Okey, ingat tadi YC tadi kita nak dapatkan dalam bentuk, dalam form yang ni ya, AY1 plus BY2. Okey, macam yang ni sebab dia bukan dalam form yang ni lah, jadi saya tukar dia punya ni sebab kita nak Y1 dengan Y2 ni. So A exponent 2X plus BX exponent 2X. Okey. Okey. Jadi apa yang kita dapat dekat sini? Ini kita punya Y1. Ini kita punya Y2. Right. So dah dapat YC tadi, kita nak masuk kepada step di mana kita nak cari particular integral dia guna variation of parameters. So mula-mula sekali dapatkan dia punya Wronskian lah. So Wronskian ni kalau ikut formula dia, dah ada formula dia tadi, awak boleh salin guna formula dia tu lah. Tapi sebab saya dah biasa guna determinan dia, so saya buat dari determinan dia. So Y1, Y2, Y1 prime, Y2 prime. Okey, perhatikan dekat sini ni, this is equal to. Okey, determinan ni dia darab silang macam ni, dan tolak Y1, Y2 prime minus Y2, Y1 prime. Okey, perhatikan di sini kita ada Y1 dengan Y2, tak ada masalah. Kita ada dari yang atas ni tadi kan. Betul. Sekarang apa yang kita perlu cari lagi adalah yang dia punya differentiation bagi Y prime, differentiation bagi Y1 dan juga Y2. So kalau kita lihat dari sini, ni kita tengok dia punya ni lah. Kita ada Y1 equal to exponent 2X, Y1 prime equal to 2 exponent 2X. Betul. Y2 equal to X exponent 2X, Y2 prime equal to. Okey, sampai di sini, so sepatutnya awak dah expert dah lah. Bila kita ada ni, kita ada produk dekat sini. So bila ada produk ni, kita kena pakai UV ya. Guna formula UV yang awak hafal tu lah. So yang ini saya dapat Y2 prime adalah exponent 2X plus 2X exponent 2X. Awak dapatkan guna formula yang ni, formula product rule ni, dan akan dapat yang macam ni lah, U prime V plus U V prime. Ok, dan semua kita ada yang 4 ni, masukkan dalam formula ni tadi. Ok, kita masukkan Y1 adalah exponent 2X, Y2 prime adalah exponent 2X plus 2X exponent 2X minus Y2 X exponent 2X, Y1 prime 2 exponent 2X. Okay, so kalau kita expand dan eliminate, mana yang boleh eliminate, jadi kita ada dekat sini, ini adalah exponent 4X plus 2X exponent 4X minus 2X exponent 4X, dan eliminate yang 2 term yang ni. Jadi kita ada W kita adalah exponent
4x. Okey, itu W. Dah dapat W, kita perlu cari U dan juga V using formula yang sedia ada lah. Jadi nak cari U dengan juga V tu, saya listkan dulu ya apa yang kita perlukan untuk dapatkan U dan juga V tadi. Kalau tak listkan pun tak apalah, sebab benda ni ada dalam dah ada dalam mak punya jalan kerja juga. Cuma untuk lebih jelas, okey, kita ada A, kita perlukan A. So A ni dari mana? A ni macam yang saya kata, A adalah coefficient bagi second derivative dalam differential equation. Cuba tengok semula kita punya differential equation tu. Tengok pada second derivative kita ada berapa ni coefficient dia? Kita ada 2. Pada y double prime ni kita ada 2 kan. Kemudian satu lagi kita perlukan fx lah. Fx kita ni, ni fx kita. Ini tadi kita punya A. Okay, so A equal to 2, fx equal to exponent 2x over x. So kita nak, kita punya apa tadi? A equal to 2. So satu lagi, fx equal to exponent 2x over x. Dan kita ada y1 yang atas tadilah, y1 dengan y2 mana tadi? Dekat sini, y1 exponent 2x exponent 2x, y2 kalau terbalik macam mana? Tak ada masalah. X exponent 2x, ada masalah nanti dia punya jawapan dia pun, jawapan akhir dia akan samalah, cuma U dan V nya mungkin berbeza lah kalau kita buat yang menggunakan y1 dengan y2 yang, sebab y1 dengan y2 yang berbeza. Cuma final answer dia akan sama. Okay, so y1, y2, apa lagi dia nak? W. So W kita ada exponent 4x. Dia tak listkan pun tak apa, cuma untuk yang ni, untuk jalan kerja yang working solution yang saya buat ni, memang saya listkan dululah. Okay, so kita nak apa? Kita boleh dapat U lah. U formulanya U negatif y2 fx over AW tadi kan, dx. Okay, so negatif y2 x exponent 2x fx exponent 2x over x. Okay, per dengan AW. A adalah 2W exponent 4x dx. Okay, simplify dulu sebab kita nak integrate So kita ada x kat sini, kita boleh eliminate lah. So exponent 2x times exponent 2x jadi apa? So kita jadi exponent 4x. Okay, ini ada 1/2, saya keluarkan lah 1/2 ni over exponent 4x dx. Okay, boleh eliminate ni, maka dia punya integration yang tinggal adalah 1 dx. So kita akan dapat integration kat sini negative 1 over 2x plus a. Okay, untuk u kita ada plus a. So nanti saya akan tunjuk apa signifikannya kita letak plus a lah, berbeza dengan kalau plus c ataupun plus d. Tak kisah sebab dia constant. Tapi untuk yang variation of parameters ni, kalau kita letak plus a dengan plus b, kita akan nampak dia punya pada final answer tu kita akan nampak dia punya pattern dia, bentuk dia. So v pula saya buat yang dekat belah kanan ni. So v formulanya adalah integration of y1 fx over a w dx. So y1 tadi, y1 kita ada exponent 2x fx exponent 2x over x over 2 exponent 4x dx. Okay, integration.
So, kat sini kita tak boleh nak eliminate manalah atas ni. So apa yang boleh kita buat, kita keluarkan 1/2. So sini tak keluar tak apa, boleh letak dalam, samalah dengan yang ni pun. Cuma saya suka keluarkan faktorkan 1/2 ni. Sebab apa? Sebab nanti tinggal ln 1/x, so dia senang. Jadi ln x saja. Kalau ada 2 nanti jangan lupa boleh juga, tapi jangan lupa dia punya ln kalau ada depan x tu ada koefisien, so kena ambil kira koefisien tu. Okey, yang ni. Ini pula dia jadi eksponen for x over x eksponen for x. So boleh eliminate yang ni, so ni dx. So integration kita tinggal 1/2 1/x dx. So b equal to 1/2 ln x plus b. Alright. Settle yang tu. Therefore dah dapat u dengan v tadi. So tak ada masalah lah. Ini kita punya u, ini tadi kita punya v kan. Therefore y equal to uy1 plus vy2. So u tadi negatif 1/2 x plus a times y1 tadi eksponen 2x plus vy2 v1/2 ln x plus b times y2 adalah x eksponen 2x. Okey, untuk final answer boleh tinggal di sini. Settle lah. Dah dapat y1, y dia apa kan, cukup sampai sini. Bagaimanapun saya akan tunjuk tadi kan saya kata kenapa kita letak dia punya constant dia adalah a dan juga b dekat sini. Okay, a dan juga b Jadi kita tengok dia punya kenapalah. Tapi kalau tak nak fikir dah, maksudnya dah tak, sebab kalau kita expand pun nanti lagi banyak kesilapan yang kita boleh buat kalau tinggalkan sahaja di sini. Okay, tapi saya akan tunjuklah kenapa apa function a dan juga constant a dan juga b tadi. Okey, macam yang ni. So saya ambil yang a eksponen 2x dulu. A eksponen kita kena expand ya. So saya ambil a eksponen 2x ni dulu, dan saya ambil plus b eksponen b x eksponen 2x. Betul. Dan kita ada yang the rest tu lah. So negative 1/2 x eksponen 2x. Satu lagi yang ni plus 1/2 x eksponen 2x times ln x. Pun boleh tinggalkan di sini. Okey, tapi apa dalam answer ni, apa yang kita dapat adalah part depan ni adalah sama dengan YC. So sebenarnya walaupun kita guna variation of parameters, dia still sama dengan undetermined coefficient lah, di mana dia ada complementary part YC ni, Y complementary ni. Satu lagi yang lain adalah dia punya particular integral. Okey, untuk contoh ni saya akan berhenti di sini, tapi lagi 2 example tu saya akan terangkan dalam video yang kedua. Okey, terima kasih.